Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan belajar cara mengisi rekod bacaan di dalam sistem AINS KPM. Taip di dalam Google AINS, log masuk dengan ID D5, masukkan email. Klik next. Masukkan password. Selesai isi password, klik next. Continue. Dan tunggu. Pastikan nama penuh anda betul. Pilih negeri, Selangor, daerah, Kelang. Tahap rendah dan sekolah SK Sungai Binjai. Setelah selesai, klik hantar dan pastikan data yang anda masukkan tadi tepat. Anda telah secara rasmi masuk ke dalam sistem AINS. Untuk merekod, tekan buku dan isikan pada bahagian-bahagian yang bertanda bintang merah. Bahagian-bahagian yang bertanda bintang merah adalah bahagian-bahagian yang wajib diisi. Manakala bahagian yang tiada bintang merah adalah bahagian pilihan. Jika murid hendak mengisi pada bahagian yang tiada bintang merah adalah sangat digalakkan. Selain daripada merekod bahan bacaan yang berbentuk buku fizikal, murid-murid juga digalakkan untuk merekod bahan bacaan yang berbentuk digital, seperti artikel-artikel pendek, carta-carta dan juga kad-kad bacaan yang murid baca. Tak kira walau di mana juga murid-murid berada. Untuk bahagian rumusan, murid-murid hendaklah mengisi sekurang-kurangnya 10 patah perkataan. Manakala pada bahagian pengajaran, murid-murid hendaklah mengisi sekurang-kurangnya 5 patah perkataan.
Untuk bintang, murid-murid bolehlah klik berapa bintang yang murid-murid hendak nilai buku yang murid-murid baca. Untuk bahagian gambar kulit buku, ia adalah pilihan. Murid-murid semak data yang telah murid-murid isi. Jika telah sempurna, murid klik hantar. Murid-murid boleh cuba klik hantar beberapa kali. Proses penghantaran rekod bacaan adalah bergantung kepada keadaan sambungan internet semasa. Murid-murid perlu cuba sehingga berjaya. Cuba dan cuba lagi sehingga berjaya. Murid-murid bolehlah menyimak rekod bacaan murid-murid pada bahagian ini dan menyimak kedudukan murid pada peringkat sekolah, pada peringkat daerah, pada peringkat negeri dan pada peringkat kebangsaan. Semoga murid-murid lebih bersemangat untuk mengisi data bacaan pada sistem AINS. Bangsa membaca adalah bangsa yang berjaya. Selamat mencuba. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.